Putih. Apa yang ayam? Ayam putih. Ayam putih. Ibu. Ayam ibu Ami. Ayam putih. Ibu Ami. Ayam bu Ami. Ayam putih. Ayam putih. Ayam putih. Ayam putih. Ayam putih. Yesete. Bos Asep, bos. Bos Beras. Oh, bos Miras. Bos Miras. Bos Asep, bos Miras. Bos Miras, bos Asep. Bos Asep, bos Miras. Setting me.